ataupun ikan tasik. Sebab yalah, waktu sekarang ni laut cuaca tak berapa elok. Jadi kita main tasik lah, kita main casting. Kalau nak jigging pun semua lantak orang lah. Mantap. Okay, nanti buat bagus dia lagi. Baik siap. Sangat pokok. Siul. Sangat pokok. Hah? Okay guys, aku dah puas casting tak ada sebarang sambaran lah. Oleh kerana misi ke laut tak jadi, aku pun bawa umpan. And then aku try lah, kita try bottom guys. Tengok ada hasil tak ada hasil lah. Kan? Ikan apa ni? Tilapia. Ada makan ni dia. Sahur tak ada pula sahur. Geram betul tak kena. Nampak? Ini mendatangkan marah ni pada kita ni. Itulah dia tak nak casting ah, dia nak bottom ah. Kuat tak dia? Bombong dia. Kakak tak pergi ambil. Oi, ketutup web. Mantap. Mantap. Mantap Abu. Mantap. Aku ingat kenapa. Come on guys. Come on guys, sini kadang dia guys. Weh, leader. Apa balik-balik ni? Aduh.
Kau pakai ni pakai mata halus Mantap. Tahu tak apa? Gedeg. Kat dalam. Mana perempuan ada pergi ambil cepat. Ni lah macam apa reba tu bawah. Tadi boronnya aku tarik tu tadi. Dia lah punya. Maknanya ada bleeder and ada ha? Buih tadi aku tarik tu kot. Mantap Abu. Dapat rekod pun ada. Dapat. Ada kontes minggu ni. Unlock apa? Enya. Sini banyak siut. Sini banyak. Sini ya. Ada lagi ni. Sekejap lagi cakap pula. Apa ni naik patin lah. Ini rasa yang besar ada leader ni. Oh dah kecil je ni ada. Sotong tu. Sotong punya ekor tu. Casting. Gitu tu. Aku tak ada gari. Oh, bleeder. Okay guys, kita balik. Okay guys, selesai vlog aku pancing dekat tasik. Sebab dah lama jugalah tak mancing kat tasik sebab tahu cuaca tak berapa elok. Dia kena kayak tadi kat atas, tu orang pergi kat tasik tadi tu. Okay guys, yang mana baru singgah channel aku tu, jangan lupa support dengan 3 cara. Tekan butang subscribe, like dengan share. Okay guys, kita jumpa next vlog. Assalamualaikum. Selamat tahun baru.